Sebenarnya pada 11 hari bulan Ogos, Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia akan menganjurkan program Tadarus dan Khatam Al-Quran Perdana yang akan berlangsung di Masjid KLCC yang akan melibatkan peserta seramai 2,000 orang terdiri daripada ahli-ahli pergerakan pemuda, pelajar-pelajar universiti, pelajar-pelajar sekolah tahfiz yang akan sama-sama menjayakan program ini. Dan kita telah menjemput Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Mahyudin untuk turut serta bersama dengan kita. Dan program Tadarus dan Khatam Al-Quran ini akan didahulukan oleh salah satu lagi program yang akan diadakan insya-Allah di negeri Kedah tarikh pada 10 hari bulan 10 hari bulan Ogos di negeri Kedah, 11 hari bulan Ogos di KLCC, di Masjid KLCC. Kedua-duanya program yang sama, program Tadarus dan Khatam Al-Quran Perdana Pemuda UMNO Malaysia, satu di Kedah, satu di wilayah persekutuan, di KLCC. Dan majlis di Masjid KLCC itu akan disusuli dengan penyampaian sumbangan kepada 800 penerima sumbangan yang terdiri daripada fakir miskin, anak yatim, dan juga kita akan mengadakan majlis buka puasa Perdana Pemuda UMNO Malaysia pada 11 hari bulan Ogos setelah kita tamatkan majlis Tadarus dan juga Khatam Quran pada hari yang tersebut. Kita juga, kami juga ingin mengumumkan program Ihya Ramadan kita, di mana pada hari ini Pemuda UMNO Malaysia akan mengagihkan 30 kotak apa barang-barang perlu, makanan ya, makanan, barang-barang perlu kepada setiap bahagian ya. Jadi kita akan mengagihkan 5730 kotak kepada setiap di seluruh Malaysia, 30 kotak setiap bahagian, yang mana saya telah minta setiap Pemuda UMNO bahagian agihkan kepada fakir miskin ya, sempena dengan bulan puasa. Ini sumbangan kita kepada mereka. Saya amat mengalu-alukan sekiranya Pemuda UMNO bahagian itu dapat tambah lagi ya, tambah lagi, kita bagi 30, mungkin mereka dapat tambah lagi supaya mereka dapat menyampaikan bilangan yang lebih besar kepada mereka yang memerlukan bantuan daripada Pemuda UMNO pada bulan puasa ini. Ya, seperti mana yang saya sebut semalam, dia ada beberapa kesan. Satu kesannya adalah kepada kewangan negara. Kalau kita kurangkan harga kereta, maksudnya kita akan menghapuskan cukai. Bila kita menghapuskan cukai, seperti mana yang saya sebutkan semalam, dia akan memberi kesan kepada kewangan negara kita sebanyak 4.6 bilion ringgit setiap tahun ya, dari segi cukai yang tidak dapat dipungut oleh kerajaan. Tetapi kalau tanya saya, secara dasarnya on its own dasarnya baik, kita nak bagi kereta yang murah sudah pasti. Tetapi kalau sekiranya kita melihat janji ini adalah sebahagian daripada janji-janji yang lain, kita kena tanya soalan yang mudah. Soalannya macam mana, bagaimana Pakatan Pembangkang mahu membiayai janji-janji tersebut? Kalau satu janji saja, iaitu nak kurangkan harga kereta, tak apa, 46 bilion ringgit ya, kita kena cari ataupun kita kena sacrifice, mengorbankan 46 bilion ringgit dari segi cukai. Tetapi kalau sekiranya kita tambah pula dengan janji untuk menghapuskan tol, janji nak bagi pendidikan percuma, janji royalti minyak tambahan kepada Sabah Sarawak, janji untuk hapuskan PTPTN, janji nak bagi gaji minimum 4,000 setiap keluarga, semua janji ini akan bankrupkan negara kita ni. Dan ini adalah salah satu lagi janji tambahan yang akan tambah beban sebanyak hampir 5 bilion ringgit, 4.6 bilion ringgit. Jadi bagi saya soalannya pertama adalah kepada kewangan negara. Kita boleh janji, tetapi kalau sekiranya kita tak memberi penjelasan bagaimana kita nak membiayai janji tersebut, maka saya risau bahawa janji ini janji yang tidak bertanggungjawab, yang boleh membawa kemudaratan kepada ekonomi kita. Yang kedua, dari segi pengangkutan awam ya. Pengangkutan awam, hari ini kita di bawah barisan kerajaan, barisan nasional, ada satu usaha untuk meningkatkan kualiti pengangkutan awam, sama ada melalui extension kepada LRT ataupun MRT ataupun tambahan kepada sistem komuter kita dan juga kepada perkhidmatan bas kita.
Dan saya ingin melihat bahawa lebih ramai lagi menggunakan pengangkutan awam supaya kita dapat mengurangkan kesesakan di jalan. Jadi perkara ini tidak dikaji oleh pihak pakatan. Ya. Mereka cuma kata janji populis kita akan turunkan harga kereta. Tetapi mereka tidak fikirkan implikasi kepada kesesakan, kepada penggunaan pengangkutan awam yang telah pun kerajaan buat komitmen melalui pembinaan MRT dan sebagainya. Jadi saya melihat cadangan ini, walaupun kita lihat dari segi beban kepada rakyat mungkin baik, tetapi tidak difikirkan implikasinya dari segi kewangan, dari segi pengangkutan awam. Dan saya rasa ini menggambarkan bahawa, ini menunjukkan bahawa ini adalah janji yang dibuat secara mungkin secara spontan, semata-mata untuk memancing undi, dan merupakan janji populis yang saya yakin merupakan janji yang tidak bertanggungjawab.